Festival Kota Selatan 2022 yang julung kali dianjurkan secara fizikal mendapat sambutan menggalakkan daripada orang ramai. Ia kaya dengan pelbagai seni persembahan menggabungkan tiga negeri di Selatan menjadi keunikan festival berkenaan. Nurul Ashikin Abdul Halim ada bingkisannya. Mengangkat tema Temasya Seni Budaya Rakyat Selatan Semenanjung Malaysia, festival ini mengetengahkan pelbagai aktiviti berteraskan seni budaya dan warisan masyarakat Negeri Sembilan, Melaka dan Johor. Inisiatif ini sebagai platform bagi memastikan kesenian dan kebudayaan yang ada di ketiga-tiga negeri ini dapat terus dipelihara, sekaligus menarik minat orang ramai mencintai keindahan seni budaya tempatan. Ini adalah peluang untuk semua pihak khususnya masyarakat untuk menyaksikan persembahan seni budaya yang kita gabungkan dengan aktiviti-aktiviti seni yang bersifat moden sikitlah. Jadi gabungan daripada ketiga-tiga buah negeri iaitu Melaka, Johor dan juga Negeri Sembilan. Jadi kita himpunkan ke semua seni budaya ini di dalam satu tempat. Antara yang ditampilkan, persembahan joget extravaganza yang menggabungkan dondang sayang dan rongging, gabungan zapin yang menampilkan gambus serta gazal dan randai yang mengetengahkan cak lempung serta piring lambung. Malah penampilan khas artis yang mewakili setiap negeri seperti Ramlah Ram, Hel Husaini, Asmidar, Waris dan Radi Piramli menggamatkan lagi suasana. Juga dibawakan khas tokoh warisan orang hidup kebangsaan Dondang Sayang, Datuk Muhammad Baharul Sharif. Hari saya dapat tahu ni melalui Facebook Kerajaan Negeri Melaka. So I tengok persembahan sekarang ni, so dari sini kita boleh mengenali culture masing-masing. Melaka ada berapa jenis culture kat sini. So last kita tengok ni, first saya datang sini I tengok Cheti, lepas tu tengok Portugis punya. I think it's really beautiful. I really watch it. I was waiting for it quite a long time. And I really, really like it. They do it culturally with Portuguese, also traditional Baba Nyonya, all kind of styles. I think it really impresses me a lot. Really amazing, amazing. This performance is really nice. I've seen different cultures, different dresses from different cultures. I'm really impressed. I just arrived. So, yes. I'm really impressed. Inisiatif di Lausana ini dapat menyerlahkan kesenian rakyat di wilayah masing-masing iaitu Melaka, Negeri Sembilan dan Johor, dan ia secara tidak langsung dapat mempromosi keunikan budaya dari segi seni persembahan, seni budaya, logat daerah dan adat resam rakyat di Selatan Semenanjung Malaysia. Nurul Ashikin Abdul Halim, RTM.